ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah, ibni almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Saadul Khairuddin, Sultan dan Diputeruan Negara Brunei Darussalam, bertitah menekankan perundingan tahunan ketua-ketua kerajaan antara negara Brunei Darussalam dan Malaysia terus memberikan banyak peluang untuk bermusyawarah mengenai perkara-perkara berkepentingan bersama. Meskipun berhadapan dengan cabaran COVID-19, baginda berbesar hati dengan perkembangan sangat baik terus ditunjukkan melalui kerjasama di kesemua bidang. Kebawah Duli Yang Maha Mulia bertitah pada majlis persantaman rasmi yang meraihkan yang amat berhormat Datuk Sri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia dan isteri yang amat berbahagia Datuk Sri Muhaini Zainal Abidin yang berada di negara ini bagi lawatan rasmi selama dua hari. Terdahulu ke bawah Duli Yang Maha Mulia dan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anak Haji Saleha binti almarhum Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Muhammad Alam berkenan menerima mengadap yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia dan isteri. Majlis mengadap berlangsung di Ceradi Laila Kencana Istana Nurul Iman. Terdahulu sebelum majlis mengadap, kebawah duli yang maha mulia dan kebawah duli yang maha mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri berkenan berangkat mengalu-alukan ketibaan yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia dan Isteri di Istana Nurul Iman dan seterusnya memperkenalkan yang amat berhormat dan Isteri kepada ahli-ahli kerabat diraja. がはい。<laughs> Berangkat sama ke majlis mengadap ialah Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri. Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Abdul Malik. Yang Amat Mulia, Pengiran Anak Isteri Pengiran Rabiatul Adawiyah, Binti Pengiran Haji Bolkiah. Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Sri Pengiran Perdana Wazir Sahibul Himah Wal Wakar Pengiran Muda Muhammad Bolkia. Yang Teramat Mulia, Paduka Sri Pengiran Anak Putri Hajah Majidah Nurul Bolkia. Yang Teramat Mulia, Paduka Sri Pengiran Anak Putri Hajah Hafizah Sururul Bolkia. Yang Teramat Mulia, Paduka Sri Pengiran Anak Putri Hajah Masna, Ambassador at Large di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pengiran Anak Puteri Hajah Amal Umi Kalsum Al-Islam serta ahli-ahli kerabat diraja yang lain. Juga hadir yang berhormat Datuk Seri Saifuddin Abdullah, Menteri Luar Negeri dan yang berhormat Datuk Seri Dr. Syahidan bin Kasim, Menteri Wilayah Persekutuan. Turut hadir yang berhormat Pihin Datu Laila Raja, Major General Bersara, Datu Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua selaku Menteri Pengiring dan Datin. Selepas majlis mengadap, ke bawah duli yang maha mulia berangkat bersama yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia Kechoradi Ratna Kencana bagi perjumpaan empat mata. Semasa perjumpaan tersebut ke bawah duli yang maha mulia dan yang amat berhormat membincangkan mengenai kerjasama dua hala yang dapat mengukuhkan lagi hubungan di antara negara Brunei Darussalam dan Malaysia. Selain itu, kedua-dua pemimpin juga bertukar-tukar pandangan tentang perkara-perkara yang menjadi kepentingan bersama termasuk kerjasama pasca COVID-19 serta perkembangan surantau. Sementara itu, ke bawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Sri Baginda Raja Isteri dan yang amat berbahagia, Datin Sri Muhaini Zainal Abidin meneruskan perjumpaan di Ceradi Laila Kencana. Pada sebelah tengah hari ke bawah Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam dan ke bawah Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Raja Isteri seterusnya berangkat ke Baitur Rahmah Istana Nurul Iman bersama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri Malaysia dan Yang Amat Berbahagia Datin Sri untuk majlis persantapan rasmi. Berangkat sama ialah Dulian Teraman Mulia Paduka Seri Pengeran Muda Mahkota, Pengeran Muda Haji Al-Muhtadi Bin Lah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, Dulan Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Muda Abdul Maling, Yang Amat Mulia Pangeran Anak Isteri Pangeran Rabiatul Adawiyah, Binti Pangeran Haji Bawakia, Dulan Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Perdana Wazir, Sahibul Himawal Wakar Pangeran Muda Muhammad Bawakia, Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Putri Haja Majidah Nurul Bawakia, yang Mulia Paduka Seri Pengeran Anak Puteri Haja Hafiza Sururul Bolkia, Yang Mulia Paduka Seri Pengeran Anak Puteri Haja Masna, Ambassador Elash El di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Yang Mulia Paduka Seri Pengeran Anak Puteri Haja Amal Umi Kalsum Al-Islam serta ahli-ahli kerabat diraja yang lain. Majlis persantapan rasmi dimulakan dengan bacaan doa selamat oleh yang berhormat Pihin Datu Seri Maharaja, Datu Peruka Seri Setia Dr. Ustaz Haji Awang Abdul Aziz bin Junin, Mufti Kerajaan. minnatin wala ahadin wa Allahumma al-haram ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi rabbil alamin. Ke bawah Dulia Maha Mulia dalam titah melahirkan kegembiraan atas kerjasama negara Brunei Darussalam dan Malaysia untuk memastikan kesejahteraan dan keselamatan rakyat sentiasa terjamin. Better menyambut baik perundingan dengan pengiktirafan bersama sijil vaksinasi COVID-19 dan penubuhan laluan perjalanan lengkap vaksin bagi melancarkan semula pergerakan rentas sempadan. Beta percaya ini akan menyumbang ke arah pemulihan ekonomi kedua negara. Beta juga berharap kerjasama menerusi BIM IAGA akan dapat memperluaskan lagi khususnya dengan Sabah dan Sarawak dalam meningkatkan kesaling hubungan perdagangan di antara kita. Ini akan memberi keyakinan bagi pihak swasta untuk terus bergerak maju ke hadapan dalam fasa pemulihan COVID-19 Yang Amat Berhormat Datuk Seri Perundingan tahunan ketua-ketua kerajaan sejak tahun 1997 terus memberikan banyak peluang bagi kita untuk bermesyuarat mengenai perkara-perkara berkepentingan bersama Meskipun berhadapan dengan COVID-19, rangkaian kerjasama di segenap bidang termasuk perdagangan, pertahanan, pendidikan serta kesihatan terus menunjukkan perkembangan yang sangat baik. Dari itu, beta mengalu-alukan perundingan seterusnya di Malaysia ke arah meningkatkan lagi semangat setia kawan di antara kita dalam titah ke bawah duli yang maha mulia menzahirkan penghargaan atas sokongan Malaysia terhadap negara Brunei Darussalam selaku pengerusi ASEAN pada tahun lalu seterusnya Beta ingin menzahirkan setinggi-tinggi penghargaan di atas sokongan Malaysia kepada Brunei selaku pengerusi ASEAN pada tahun lalu. Sokongan Malaysia terhadap kesemua inisiatif inisiatif Brunei khususnya dalam usaha-usaha meningkatkan kepentingan dan kesedaran serantau dan antarabangsa mengenai kesihatan mental adalah sangat dihargai. Beta juga ingin mengucapkan tahniah di atas kejayaan Malaysia menjadi ahli majlis hak asasi manusia pertubuhan bangsa-bangsa bersatu bagi penggal 2022-2024. Dengan perlantikan ini, Malaysia akan terus memainkan peranan yang penting dalam memajukan agenda hak asasi manusia di peringkat global. Yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia dalam ucapan balas melahirkan penghargaan atas keprihatinan ke bawah Dulia Maha Mulia melalui Kerajaan Baginda yang menghulurkan sumbangan ketika bermulanya wabak COVID-19. Patik ingin menyembahkan ucapan menyunjung kasih di atas keprihatinan ke bawah duli Tuanku dengan sumbangan kelengkapan perubatan dan kit ujian bernilai hampir 2 juta ringgit kepada Malaysia pada tahun lalu. Sumbangan tersebut telah memberikan manfaat besar kepada hospital-hospital di Sabah, Sarawak dan Labuan. Sesungguhnya patik dan rakyat Malaysia tidak akan sesekali melupakan jasa baik dan ingatan ikhlas kerajaan ke bawah duli tuan Patik juga begitu berbangga sekali dengan persefahaman yang terjalin antara kedua-dua buah negara dan kerjasama erat dalam membawa pulang kembali rakyat Malaysia dan Brunei yang terkandas di luar negara ke pangkuan keluarga dan beberapa negara iaitu Kembodia, Mesir, India, Arab Saudi dan Sri Lanka di tengah-tengah gelombang Covid-19 melanda dunia. Yang Amat Berhormat menjelaskan lawatan rasmi ini bakal memberikan manfaat bersama kepada Malaysia dan negara Brunei Darussalam menerusi perundingan untuk memulakan inisiatif vaccinated travel lane VTL bagi kedua-dua buah negara. Selain daripada itu kesediaan kerajaan ke bawah Duli Tuanku untuk berbincang lanjut mengenai pengiktirafan bersama sijil vaksinasi tentunya bakal memudahkan perjalanan rakyat kedua-dua negara terutamanya yang berulang-alik merentasi sempadan. Patik percaya seperti juga ke bawah Duli Tuanku usaha-usaha memuktamadkan penandaan persempadanan menjadi titik penting bagi mencapai kemuafakatan kedua-dua buah negara. Patik yakin dengan lawatan rasmi ini dan perkenan ke bawah duli tuanku, perundingan di peringkat dasar dan teknikal akan terus dipergiatkan dalam suasana muhibah negara berjiran. Patik juga terharu dengan kesediaan yang tidak berbelah-bagi bagi kerajaan ke bawah duli tuanku untuk bersama-sama menerakai bidang-bidang lain yang berpotensi tinggi dan memberi manfaat bersama untuk dibangunkan selari dengan wawasan kedua-dua buah negara iaitu wawasan kemakmuran bersama 2030 dan wawasan Brunei 2035. Yang amat berhormat dan isteri serta rombongan berada di negara ini bagi mengadakan lawatan rasmi ke negara Brunei Darussalam selama dua hari. Yang amat berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia dan Isteri, Yang amat berbahagia Datin Seri Muhaini Zainal Abidin serta rombongan tiba di negara ini semalam. Berangkat ke lapangan terbang antarabangsa Brunei bagi mengalulukan ketibaan Yang amat berhormat Perdana Menteri Malaysia dan Isteri ialah Dulian Teraman Mulia Paduka Seri Pengeran Muda Mahkota, Pengeran Muda Haji Al-Muhtari Bela, Ibni ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasnal Bolkiah Muizzaddin Waddaulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri selaku wakil peribadi ke bawah Duli Yang Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam dan Yang Teramat Mulia Paduka Seri Pangeran Anak Puteri Haji Masnah Ambassador Elash di Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri juga hadir bagi mengalu-alukan ketibaan yang amat berhormat dan isteri ialah yang berhormat bin Datuk Laila Raja, Major General Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua, selaku Menteri Pengiring dan Datin. Sejurus ketibaan yang amat berhormat memeriksa perbarisan kehormatan yang terdiri daripada anggota tentera darat di Raja Brunei, Angkatan Bersenjata di Raja Brunei. Brunei dalam buka barisan siap sedia untuk diperiksa. kebenaran jalankan tugas seterusnya. Yang amat berhormat. Yang amat berhormat seterusnya diperkenalkan kepada Menteri-Menteri Kabinet, Timbalan-Timbalan Menteri, Pesuruhjaya Pasukan Polis di Raja Brunei dan Isteri, Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei dan Isteri, Ketua-Ketua Perwakilan Asing di Negara Brunei Darussalam bersama pasangan dan setiausaha-setiausaha -setia tetap bersama pasangan masing-masing daripada Jabatan Perdana Menteri dan Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri. Rombongan yang amat berhormat termasuk yang berhormat Datuk Seri Dr. Syahidan bin Kasim, Menteri Wilayah Persekutuan dan yang berhormat Datuk Seri Saifuddin Abdullah, Menteri Luar Negeri. Ini merupakan lawatan rasmi pertama yang amat berhormat ke negara Brunei Darussalam sejak dilantik sebagai Perdana Menteri Malaysia pada 21 Ogos 2021. Yang amat berhormat Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob, Perdana Menteri Malaysia dan isteri, yang amat berbahagia Datin Seri Mohaini Zainal Abidin serta rombongan berlepas meninggalkan Bandar Seri Begawan petang tadi selepas menamatkan lawatan rasmi selama dua hari. Sebelum menaiki pesawat khas yang amat berbahagia, berhormat, Perdana Menteri Malaysia melintasi barisan kawalan statik yang terdiri daripada anggota tentera darat di Raja Brunei, Angkatan Bersenjata di Raja Brunei. Hadir di lapangan terbang antarabangsa Brunei bagi mengucapkan selamat belayar yang berhormat Pihindatuk Lailoraja, Meja General Bersara, Datuk Paduka Sri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua, Selaku Menteri Pengiring dan Datin, yang berhormat Datuk Sri Setia Dr. Awang Haji Muhammad Isyam bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan dan Datin, Pesuruh Jaya Pasukan Polis di Raja Brunei dan Isteri dan juga Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei serta Isteri. Satu kes COVID-19 ditempatkan di bawah rawatan rapi dan memerlukan bantuan oksigen dalam kategori 4, manakala dua kes dimasukkan dalam kategori 5 iaitu memerlukan bantuan mesin pernafasan dan dirawat di ICU. Kementerian Kesihatan dalam siaran akhbarnya memaklumkan 667 kes baharu jangkitan COVID-19 dicatatkan hari ini di negara Brunei Darussalam menjadikan jumlah keseluruhan kes kepada 24659. Sementara itu jumlah ujian makmal yang dijalankan adalah sebanyak 6551. Sementara itu 7011 kes aktif keseluruhan direkodkan setelah 132 kes sembuh dicatatkan menjadikan jumlah keseluruhan kes sembuh 17546. Tiada kes kematian direkodkan dalam tempoh 24 jam yang lalu. Manakala kadar penggunaan katil di kesemua pusat pengasingan adalah sebanyak 18.7%. Sehingga 14 Februari 2022, kadar keseluruhan penduduk yang menerima 3 dos vaksin adalah sebanyak 47.2%. Manakala penduduk yang menerima 1 dos vaksin 94.9% dan 94.1% bagi penerima 2 dos vaksin COVID-19. Prestasi keluaran kasar dari industri sumber-sumber utama telah mencatatkan peningkatan yang positif pada tahun lalu berbanding tahun 2020. Ia melalui inisiatif-inisiatif serta projek-projek yang dilaksanakan oleh Kementerian Sumber-sumber Utama dan Pelancongan serta sokongan padu daripada para pengusaha, petani, peladang, penternak dan nelayan secara keseluruhannya berucap semasa sesi muzakarah bersama ahli-ahli Majlis Mesyuarat Negara pagi tadi yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Haji Ali bin Apung, Menteri Sumber-Sumber Utama dan Pelancongan mengongsikan nilai keluaran kasar sektor sumber-sumber utama secara keseluruhan pada tahun 2021 juga mencatatkan peningkatan yang signifikan berbanding pencapaian pada tahun sebelumnya iaitu peningkatan lebih 25% dari RM651 juta ringgit kepada RM814 juta ringgit. Kementerian juga akan terus mengenal pasti serta memikirkan strategi, strategi serta inisiatif inisiatif dan program-program baru untuk membantu serta menggalakkan para peladang, petani, penternak, nelayan dan pengusaha-pengusaha yang berkenaan agar secara berterusan komited, progresif dan bersemangat untuk mengembang majukan perusahaan serta aktiviti perdagangan masing-masing. Sesi muzakarah diteruskan dengan taklimat sesi perbincangan dan soal jawab. 16 ahli majlis mesyuarat negara menghadirinya diketuai oleh Yang Berhormat Dayang Nik Hafimi binti Abdul Hadi. Isu-isu keselamatan perairan khususnya kepentingan keselamatan para nelayan dan undang-undang berkaitan maritim terus diberikan oleh Task Force Keselamatan Pelantar-Pelantar Minyak Luar Pantai bagi meningkatkan kesedaran dan pengetahuan orang awam. Dalam pera itu, Jawatankuasa Kerja Keselamatan Maritim pagi tadi mengadakan majlis perasmian Papan Tanda Kesedaran Awam di Penaikan dan Penurunan Perahu Pengkalan Sibabau, Kampung Mentiri. Papan tanda kesedaran awam tersebut dirasmikan oleh Meja Jeneral Udara Datuk Seri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Sahad, Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei selaku pengurusi jawatan kuasa kerja keselamatan maritim. Ia antara lain bertujuan untuk memberikan kepentingan menjaga keselamatan pelantar-pelantar minyak luar pantai. Terdahulu diadakan penyerahan poster kesedaran awam kepada pemangku penghulu mukim mentiri dan pemangku ketua kampung mentiri. Darussalam Enterprise DER melancarkan program Accelerate Pusingan Kelapan secara maya bersama program Facilitator Startup X yang beribu pejabat di Singapura. Accelerate adalah program 100 hari yang bertujuan membantu pertumbuhan peringkat awal perniagaan melalui teknologi, peningkatan pelaburan dan pembangunan modal perniagaan yang inovatif. Tahun ini 21 buah syarikat tercalon untuk menjadi sebahagian dari program berkenaan. Lapan dari syarikat tersebut adalah dari industri ICT, lima syarikat industri pembuatan, lima syarikat perkhidmatan dan lima lagi syarikat dari industri makanan dan minuman. Program tersebut akan dijalankan secara maya selama 15 minggu dengan para peserta akan menyertai bengkel dan konsultasi antaranya dalam mengenal pasti peluang pasaran dan memajukan produk. Jeti bekas bomba di Jalan Residensi berhampiran Jambatan Raja Isteri Pinggiran Anak Hanya Saleha ditutup sementara sehingga suatu tarikh yang akan dimaklumkan kemudian. Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan dalam siaran akhbarnya memaklumkan penutupan sementara jeti berkenaan telah adalah disebabkan oleh keadaan jeti terapung yang telah mengalami kerosakan dan tidak selamat untuk digunakan. Penutupan termasuk bagi penilaian teknikal dan kerja pembaikan. Orang ramai dinasihatkan untuk menggunakan jeti yang berhampiran di tempat penurunan ketemburong dan diingatkan untuk sentiasa berhati-hati dan mematuhi tanda-tanda yang telah disediakan. Sebahagian tempat letak kereta kampung Batu Marang akan ditutup sementara mulai 16 Februari 2022 sehingga 28 Februari 2022. Jabatan Kerja Raya Kementerian Pembangunan dalam saran akhbarnya memaklumkan penutupan sementara sebagian tempat letak kereta di kawasan berkenaan adalah bagi membolehkan pihak Unified National Networks Unified National Networks UNN melaksanakan kerja monopol, dismantling dan collection of dismantled items. Para pengguna tempat letak kereta berkenaan diingatkan untuk sentiasa berhati-hati apabila melalui kawasan tersebut dan mematuhi tanda lalu lintas dan hal laju yang dibenarkan.